Seorang mekanik dijatuhi hukuman denda RM3,000 di Mahkamah Magistret Seremban hari ini atas pertuduhan memperdayakan pekerja kedai untuk menyerahkan dua buah telefon bimbit Samsung Galaxy Z Flip 4 bernilai RM7,500 akhir bulan lalu. Magistret Nurul Sakinah Rosli jatuhkan hukuman itu terhadap tertuduh P. Gopinath, 30 tahun yang mengaku bersalah sebaik sahaja pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah. Mengikut pertuduhan pilihan, tertuduh didakwa telah memperdayakan mangsa seorang pekerja kedai berusia 20 tahun dengan sengaja sehingga mendorongnya untuk menyerahkan dua buah telefon bimbit jenama Samsung. Kesalahan itu dilakukan di sebuah kedai telefon bimbit di Terminal 1 Seremban lebih kurang pukul 8 malam pada 27 Mei lalu. Bagaimanapun, mangsa menyedari masih belum menerima pembayaran RM7,500 selepas menerima panggilan daripada majikan. Thank you.